semua. So hari ni saya nak bincang sikit pasal soalan ni eh. A lens is coated with a thin film having a refractive index 1.35. When a beam of white light is incident onto the film, the yellow light of the wavelength 550 nanometer cannot be seen on the reflected light beam. Calculate the minimum thickness of the film. So untuk dalam soalan ni, so ini ialah udara, air, yang ini dia film tu, coating film, dan yang ini ialah kita punya lens. So dalam kes ni, N kita dah tahu N untuk air ialah 1.0. Untuk N film tadi dia dah bagi, dan N film dia bagi tadi mana tadi? 1.35. 1.35. Tapi untuk lens dia tak bagi. Tapi kita boleh agaklah. Kalau ini air, lens takkanlah lebih less sama dengan 1.0. Kalau gitu lens dia dah serupa udara. Sebab dia tak bagi ya. Ini untuk bantu kamu mengagak sama ada. Okey. Tengok pula filem. Filem ini 1.35. Lens mana lagi keras? Filem ke lens? So dalam kes ni filem lens mestilah lebih besar daripada 1.35. So kita anggaplah, katakanlah kita letak dia sebagai 5.0 lah katakan, okay. So daripada sini barulah kita boleh buat kita punya interface ke interface. So ini reflected light rays untuk rays yang nombor 1. Sebab ini from less dense to denser goes 180 degrees phase change. Lepas tu sebahagiannya refracted into the apa tu film. So daripada sini pergi patah balik semula, reflected balik semula. So ini pun sama, 1.35 to 5 less dense to denser pun undergo 180 degree phase change. So yes means in phase coherent sources. So bila kita dah dapat in phase coherent sources, barulah kita boleh tengok balik semula pada soalannya. Soalannya minta calculate the minimum thickness. Minimum thickness maksudnya dark fringe. So equation untuk dark fringe in phase coherent sources, ada lecturer yang ajar you all in phase dengan anti phase. Lepas tu ini bright fringe, ini dark fringe. Okey. Kalau in phase bright fringe, M lambda. Anti-phase dark fringe ialah M plus half times lambda. Yang ini terbalik. Ini letak kat sini. Yang ini dia cross gitu. M lambda. So, dalam kes ni dia ialah in phase. So, kita tengok yang in phase. Dan dia nak dark fringe. Macam mana kita tahu dia dark fringe? Sebab dia kata minimum thickness. Sorry, cannot be seen. Perkataan cannot be seen tu maksudnya dark fringe lah. Minimum thickness bukan ya. Minimum thickness, bright fringe pun ada minimum thickness. Jadi dalam kes ni yang kita punya cannot be seen ialah dark fringe. So kita guna equation M lambda. So 2NT equals to M plus half times lambda. Dan kita masukkan 2 ialah 2 lah. And kita ambil, nak ambil mana? Kita ambil yang tengah-tengah. 1.35 kali dengan minimum thickness yang kita nak carilah. M kita ambil minimum thickness. Kita tahu M kita ada mula dengan zero order, first order, second order, etc. Tapi untuk minimum thickness, kita kenalah ambil yang paling kecil. Sebab kita tahu daripada equation ni, kita tengok thickness dengan M order, thickness dengan order berkadar terus. So kalau kita nak N paling kecil, maka kita ambil M yang paling kecil. So M yang paling kecil kat sini ialah kosong. So kita masukkan kosong, campur 1/2. Lambda kita diberi ialah, lambda kita yang diberi ialah 550 nanometer. So 550 kali 10 kuasa negatif 9. So akhirnya kita boleh dapat T bersamaan dengan 1.02 kali 10 kuasa negatif 7 meter. Okay.